What's up guys, welcome back to Rykarl Official Channel. Okay semua, pada hari ni kita nak unboxing satu benda yang special guys, yang boy punya. Kau mesti nak tahu kan apa benda? Okay, let's go. Okay guys, inilah dia barang. Nampak guys? Magic kan? Okay, aku rasa korang pernah tengok video sebelum ni, mereka pernah review juga TV box daripada SVI Cloud. Aku rasa korang pernah tengok. Tapi kepada korang yang belum tengok lagi video yang mereka pernah unboxing SVI Cloud sebelum ni, korang boleh pergi tengok sekarang. Ini video dia. So, yang itu SVI Cloud yang lama, dan yang ini TV box SVI Cloud yang baru. Yes. Okay guys, kepada siapa yang nak tengok video itu, okay, hari ni mereka nak tunjukkan kelebihan SVI Cloud TV box yang baru ini. So tanpa membuang masa korang, jom kita start the unboxing. Jom kita tengok apa yang ada di dalam ini. Jom. Okay guys, the box is here. Now we just open, okay. So kita tengok kotak ni ada apa. Dia tulis SVI Cloud. Nampak guys, 8K guys, dia tulis ni 8K. Kotak dia pun memang nice quality. And tu sini apa, Live on Cloud. Dan belakang dia tulis spec dia. Nampak ni, spec and features. 9 core CPU and GPU. 9 core guys, 9 core. Support 8K and 6K Full HD decoding. Huish, 8K 6K memang padu gila guys. 4GB RAM and 32GB EMMC. Ini spek ni memang spek yang padu guys. Korang tengok bawah dia, dia tulis apa? Boleh tengok YouTube. Maksudnya korang bukannya just boleh tengok TV, tapi korang boleh tengok YouTube guys. And dia support 2.4G Wi-Fi and 5.8G Wi-Fi. Memang dia punya, wow, dia punya spek memang padu gila guys. Lepas tu dia support Blu-ray, Google Play pun boleh. Korang boleh download benda dekat TV korang. 9 core, 4GB RAM, 32GB eMMC, Bluetooth boleh. Lepas tu tulis apa? Android 10. Maksudnya Android 10 guys, Android version 10. So now kita buka tanpa membuang masa. Jom kita buka. Okay, jom kita buka guys. Wow. Nampak guys, kat sini kita ada apa? SVI Cloud tu sini. Kita letak kat sini. Okay, nampak guys, kat sini dari punya TV box dia. Okay, so ni kita ambil dulu. So ni guys, TV box dia kita letak tepi. And ada benda lagi bawah ni, kita tak tahu apa benda. Jom kita tengok. Wow. So kita ada remote control dia. Kita ada dia punya adapter untuk cas. So dia ada banyak adapter. Dia ada dua jenis adapter. Satu kalau kau nak pakai yang ni boleh, tapi nak cucuk susah sebab kita punya soket kan ada 3 lubang. So kita pakai yang ni lah untuk senang. Okay. So ni kita ada HDMI cable. Kepada korang yang tak ada HDMI cable, dia ada sediakan dalam ni. So korang boleh just cucuk lah, senang. And ni dia punya AC adapter untuk cucuk dia punya kabel ke korang punya TV box. Ni kepala plug dia. Okay. Okay, so first kita ada dia punya TV box dia. Jom kita buka. Macam mana rupa dia. Huyo guys, TV box dia memang nice build quality. Dia punya quality dia tak sama macam yang lama je. Yang ni lebih nampak macam lebih baru and lebih high tech. Nampak guys, kat tepi ni ada lubang-lubang dia untuk berbagai function. And dia ada antena juga kat sini. Yang benda ni memang Rykarl memang terkejut. Ish, apa benda ni? Mungkin lepas ni korang akan dapat lebih signal yang lebih mantap lah. So sekarang tengok tak ada sekat-sekat. So kita sini ada USB port, ada Ethernet cable port, kita ada HD port, dan kita ada AC adapter port. So guys, memang mantap. Okay guys, untuk cucuk semua dekat TV, korang just perlukan barang ini saja. And semua dah ready, tinggal cucuk kat TV je. And now, jom kita pasang dekat TV guys. I'm so excited, let's go. Okay guys, barang semua dah ada. Kita ada HDMI cable, kita ada remote control, kita ada TV box, and kita ada the cable for AC adapter. So now, jom kita pasang guys. So ini dia punya kabel untuk charge lah kan, dia punya TV box ni. So cucuk dekat sini. And now kita cucuk terplug ni dekat soket kat sini. Okay. And then this cable korang cucuk je dekat TV box korang. Nampak ni di sini, yang hujung ni. Okay, korang cucuk je. And now korang punya TV box dah ada power. Okay, letak tepi dulu. Okay,
HDMI cable. HDMI cable ni bukan untuk power, bukan, tetapi untuk display dia. So kita cocok HDMI cable ni kat TV box and kat TV. Korang masih akan jumpa lah dia punya port dia. So kita cocok dia. And now, just grab a remote and kita tunggu interface dia keluar. So jom guys. Okay guys, so jom kita mula set up the TV box guys, untuk kita tonton segala cerita dan movie yang korang nak. Okay, so first, language setting. So first korang kena set up korang punya language, and kita pilih English. Bahasa Melayu pun ada kalau korang nak. Ni just skip, korang tak perlu baca pun. Remote control pairing. Okay, so lupa nak cakap, sebenarnya remote ni ada Bluetooth features kat sini. So sekarang ni dia nak pairing remote ni dengan TV. Korang just tekan je ni, tekan volume button, iaitu plus and minus. Tekan and nampak so tulis dah connected. Okay, so dia dah pair. Voice setting. Okay, voice setting ni dia ada features voice dekat dalam ni. So korang nak bercakap tu dalam bahasa apa. Okay, so dia akan cakap dalam bahasa Melayu. So tekan je bahasa Melayu kalau korang nak. Okay, button sound setting. Ni sound korang boleh perlahankan, boleh adjust nak kuat ke perlahan. Tekan next. And time zone. Okay, time zone ni korang boleh pilih time zone korang dekat mana. Macam dekat Malaysia, so korang pilih time zone dekat area korang. Next. Please insert network cable or set wifi. Okay, so kalau macam korang ada ethernet cable, korang boleh je cucuk dekat belakang TV box tu. Tapi kalau korang tak ada, korang boleh set up wifi wirelessly. So kita set up wifi wirelessly. Okay, okay guys, saya akan set up wifi. So tekan complete kalau korang dah siap. And now TV box ni dah ada wifi. Korang boleh search YouTube apa benda. Okay, nampak guys, ini interface je. Okay, kalau korang perasan sini interface dia lebih nampak kemas daripada interface yang lama. Lebih nampak clean lah setup kat sini kan. Korang nampak ni ada HDTV, VOD, Kids Music, Favorite Help. Ada macam-macam. Korang boleh pilih. Kalau nak tengok TV, korang tekan je HDTV. And dekat sini dia tunjuk library. So library ni korang boleh masukkan segala channel ataupun TV yang korang nak. So macam mereka nak tengok TV Malaysia. So kita kena download sendiri untuk tengok cerita-cerita yang disiarkan di Malaysia. So korang je tekan 6868 kat sini. Korang tekan 6868. Tu macam kod dia lah. Okay, kalau korang nampak kat sini dia tulis Malaysia VOD, Malaysia Live, Luka VOD, Luka Kids, IQQI. Ada macam-macam lagi. YouTube pun ada. So kalau korang nak tengok YouTube dekat TV ni, korang boleh just tekan je YouTube and add to the library. Okay, macam Rykarl kan tengok cerita Malaysia. So korang just tekan je Malaysia VOD ni, add to the library, di download. Okay, macam nak senang korang install all lah. So semua ni di install. And kalau korang nak tengok Malaysia Live, korang tekan je HDTV. Nampak ni dia tulis Malaysia Live. Korang kena add dulu lah dalam library ni. So tekan je. Okay, sekarang korang boleh tengok segala siaran-siaran yang ada di Malaysia. So korang just tengok je kat sini. Korang just cari je. Bukan saja di Malaysia, dan macam-macam lagi negara. Taiwan ada, Hong Kong ada, USA ada, Indonesia, banyak lagi. So korang tak perlu risau lah. Korang just cari je, mesti jumpa punya. Okay guys, kalau korang tengok kat sini, kita ada VOD. So korang just pilih VOD mana korang nak tengok dekat dalam library ni. So korang akan pilih Malaysia VOD. And now korang boleh tengok segala movie yang korang nak, yang ada dekat Powergam sekarang. So korang tekan je search, and korang boleh search movie apa yang korang nak melalui keyboard yang dia beri kat sini. Ataupun korang boleh voice search macam ni. Okay, so korang just tekan je, nampaknya ada mic button kat sini. Yang beza dia dengan SVI Cloud yang lama, yang sekarang punya SVI Cloud ada function ni kat sini, iaitu voice search. So korang just tekan je ni, korang hold and korang cakap. Okay, korang sebut je nama movie yang korang nak, and dia akan keluar. Okay, so kita tekan ni and kita cakap Mulan. Okay guys, simple as that. Korang just sebut movie apa yang korang nak, and movie tu automatically keluar. Nampak? Senang gila kan? Korang sebut nama movie, dia keluar dah. So kat sini korang just cari dia punya movie, sebab dia keluar banyak sini. Okay, nampak ni? Korang just tekan movie tu, play. Okay guys, kelebihan VOD ni sebenarnya dia macam-macam boleh buat. Korang boleh control dia cerita berdasarkan apa yang korang nak lah. Okay, macam ni. Contohnya korang nak fast forward kan. Korang fast forward, korang boleh ke depan, korang boleh ke belakang, macam biasa lah kan. And dia punya kelebihan dia, korang boleh tekan menu kat sini, menu, and dia akan pop up macam ni. Subtitle boleh,
audio boleh tukar, scale, ratio and route speed. Okay, so speed ni korang boleh control dia punya speed of the film. So korang nak laju, korang boleh tekan ni 2.0 and dia laju lah. Contoh. Korang tengok scene action kan, and korang nak tengok slow mo kan, korang tak nak tengok laju sangat, korang nak tengok slow mo, korang boleh control masa dia jadi slow. Nampak sini kan, aku tak nak tengok laju sini kan, kita tengok dia punya fight dia, kita tukar speed ni jadi slow. So korang boleh tengok dengan slow motion. Okay, tekan back and play. Nampak? So kat sini korang boleh nampak slow motion lah, dia punya boom, pom, whoosh, wow, show. Guys, itulah menariknya VOD ni, korang boleh control segalanya guys. And bukan itu saja, korang boleh tukar juga subtitle dia menjadi subtitle bahasa yang korang nak. Okay, nampak guys? So dia punya subtitle dia dah ada. So korang boleh tengok movie ni dengan subtitle. Itulah yang bestnya VOD ni. And guys, bukan tu saja kelebihan dia. Dan yang paling best, yang paling excited sekali nak cerita korang apa features SVI Cloud yang terbaru ni. Jom kita tengok. Okay guys, my favourite part is korang boleh karaoke menggunakan SVI Cloud ni. Yes, korang boleh karaoke guys. Macam mana nak karaoke? Mari aku tunjuk kat korang. Sekarang ni korang nampak sini music. Korang mesti dah perasan ni lama kan, apa benda music ni sebenarnya, kenapa dekat sini. Okay, nak tahu benda korang just tekan je. And korang boleh pilih kat sini satu ni. Ini adalah karaoke apps dia. So nampak guys. Okay, dekat sini korang boleh pilih segala lagu yang korang nak nyanyi. Ada macam-macam kat sini. So mostly banyak lagu daripada negara China and kebanyakan ni K-pop. So kalau korang minat K-pop, korang boleh cari je apa benda lagu kat sini yang korang minat. Contohnya kita search Blackpink contoh. Nampak tu dah keluar. So dekat tepi ni dia tunjuk dia punya artis je, and bawah ni lagu. So kalau korang search untuk artis, dia akan keluar kat atas ni. So, pilih je. So kita pilih Blackpink yang ni. Kita pilih lagu du. Okay, lepas korang pilih lagu, korang tekan je plus di situ dan tulis kat bawah ni add order success. Maksudnya korang punya lagu dah dalam playlist. So tekan je order ni, order yang korang nak order. Korang just tekan ni. Tekan, nampak tu ada gambar mic tu. Itu maksudnya untuk nyanyi. Korang tekan je. Cakemara baca. Jap guys, aku terlupa guys. Sebelum kita sambung nyanyi, okay, aku nak beritahu korang yang korang boleh cocok mic dan juga speaker kalau korang ada kat rumah. And jom kita tunjuk macam mana nak buat, nak cocok dia macam mana. Let's go. Okay guys, mereka ada set karaoke kat sini. So mereka dah ada set speaker dan juga mic. So kat sini kau boleh karaoke lah. Kalau korang nak karaoke, korang mesti kena ada set karaoke ni. Set karaoke ni bukan apa sangat murah je, kau boleh cari kat luar tu. Okay, sekarang ni kalau korang nak cucukkan korang punya SVI Cloud ni kepada kita punya speaker kat sini, korang kena ada AUX cable. So AUX cable tu berbentuk sebegini. Nampak ni, macam headphone korang tu ataupun earphone korang nak cucuk tu kat phone tu, tapi dia dua macam ni. So satunya kita cucuk dekat SVI Cloud ni punya belakang, nampak dia tulis AUX ni. Korang cucuk je kat dalam ni. Lepas tu korang cucuk dekat belakang speaker korang. Speaker korang mesti ada ni AUX ni. So cucuk dia. And now dah connected. So korang boleh apa benda saja, movie, tak kisah movie ataupun lagu ataupun YouTube yang korang buka akan keluar dekat speaker ni. Okay, and kita menyanyi. Let's go. Okay guys, quick info untuk korang. Korang nampak kat tengah dekat ni ada gold coin. So gold coin ni korang akan dapat apabila korang beli SVI Cloud, tetapi Christmas edition. Kalau korang beli yang normal edition, korang takkan jumpa lah gold coin ni dalam kotak dia. So ini adalah gift daripada SVI Cloud sempena musim Christmas ini. So guys, nampak cool kan? Korang boleh simpan. Satu lagi guys, Rykarl nak korang share link video ini ramai-ramai. And Rykarl akan pilih 20 orang pemenang untuk mendapat hadiah daripada SVI Cloud. Hadiah dia adalah SVI Go selama sebulan. Percuma. All you have to do, just share this link video. Easy. You and me got a whole lot of history. We could be the greatest team that the world has ever seen.